Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Sebelum bermula, tolong like, subscribe dan share dulu channel ini supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan, anda pastinya tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak bercerita tentang satu lagi pasukan bergu legenda yang telah mencipta banyak kejayaan. Kalau saya sebut saja WhatsApp dan Get the Table, pastinya anda akan tahu siapakah gerangan bergu yang ingin kita bedah pada kali ini. Pastinya The Dudley Boyz atau Team 3D. Jom bersama-sama dengan saya kita membedah kisah Dudley Boyz. Dudley Boyz, juga dikenali sebagai Team 3D, adalah sebuah pasukan beregu yang terdiri daripada dua orang saudara tiri secara kayfabe, iaitu Baba Ray Dudley atau nama sebenarnya Mark Lomonaco dan Devon Dudley atau Devon Hughes. Pasukan ini juga disertai oleh beberapa orang lagi ahli keluarga Dudley. Yang paling dikenali adalah Spike Dudley. Mereka mula mencipta nama semasa beraksi di Extreme Championship Wrestling (ECW). Mereka juga terkenal semasa beraksi di WWE dan Total Non-Stop Action Wrestling TNA yang kini dikenali sebagai Impact Wrestling. Mereka adalah satu-satunya pasukan beregu yang pernah memegang kejuaraan tag team di WWE, ECW, WCW, NWA, TNA dan regu IWGP di New Japan Pro Wrestling, serta memenangi Liga Penentuan Beregu terkuat dunia ketika beraksi di All Japan Pro Wrestling. Atas segala pencapaian ini, mereka dinamakan antara pasukan tag team atau regu terhebat sepanjang zaman. Mereka terkenal sebagai perintis kepada penggunaan meja dalam perlawanan dengan aksi yang lazimnya dimulai dengan Baba Ray meminta Devon untuk get the table. Sedikit latar belakang ahli dalam pasukan beregu ini. Baba Ray Dudley atau nama sebenarnya Mark Lomonaco dilahirkan di wilayah Queens di New York City pada 14 Julai 1971. Beliau dilatih di bawah kendalian seorang penggusti bernama Johnny Rodz dan membuat kemunculan Gusti Sulong pada tahun 1991. Beliau menggunakan nama gelanggang Mongo Vile dengan gimmick seorang penunggang motosikal yang berasal dari Hell's Kitchen yang diilhamkan daripada The Nasty Boys, The Road Warriors dan karakter Max Payne. Manakala Devon Dudley pula atau nama sebenarnya Devon Hughes lahir pada 1 Ogos 1972 dan turut dilatih oleh Johnny Rodz. Mula bergusti pada tahun 1992, bertanding dalam pelbagai promotion indie di bahagian timur laut Amerika Syarikat. Gandingan Lomonaco dan Hughes terbina daripada keluarga Dudley di ECW yang merupakan sebuah pasukan kegemaran peminat ketika itu dengan karakter komedi mereka. Keluarga Dudley ini terdiri daripada beberapa orang anak haram Big Daddy Dudley. Baba Ray Dudley pada masa itu digambarkan sebagai seorang yang gemuk dan gagap yang menghiburkan peminat dengan sering menari dan bergusti dengan beberapa saudara tirinya, termasuk Hisense Little Spike Dudley untuk kejuaraan bergu dunia ECW beberapa kali. Hughes sebagai Devon Dudley pula adalah satu-satunya anggota keluarga berkulit hitam dalam adik-beradik Dudley, membuat penampilan sulung di ECW pada April 1996 di acara ECW Massacre di Queens Boulevard. Semua anggota keluarga Dudley mengejar kejuaraan bergu dunia ECW pada masa itu. Little Spike Dudley juga melakukan debut pada tahun 1996 dan bekerjasama dengan Baba Ray menentang pasukan The Full-Blooded Italian. Pada mulanya, Devon memusuhi ahli keluarganya, mengatakan bahawa Dudley sejati bukan pelawak dan dijadikan bahan ketawa. Namun pada bulan Februari 1997, Baba Ray dan Devon bersatu di acara Crossing the Line Again dan menyingkirkan semua adik-beradik Dudley yang lain kecuali Big Dick Dudley dan Sign Guy Dudley dan bertukar watak menjadi penggusti jahat selepas itu. Mereka menjadi anggota keluarga Dudley yang paling berjaya
ketika mereka menguasai division beregu di ECW. Mereka telah menggondol kejuaraan beregu dunia ECW pertama mereka dari The Eliminators gandingan John Kronos dan Perry Saturn di acara ECW Hostile Cities Showdown pada 15 Mac 1997. Sepanjang mendominasi pentas regu di ECW, Dudley Boyz telah memenangi 6 gelaran pasukan regu ECW dengan mengenepikan cabaran daripada pasukan lain seperti The Eliminators, John Kronos dan Perry Saturn, The Gangsters gandingan New Jack dan Mustafa, Rob Van Dam dan Sabu, dan juga Impact Players gandingan Justin Credible dan Lance Storm. Pada akhir tahun 1999, Dudley Boyz telah menandatangani kontrak dengan WWE. Mereka membuat penampilan terakhir mereka di ECW di acara Last Show at the Madhouse pada 26 Ogos 1999 dengan memenangi kejuaraan beregu dunia ECW ke-7 mereka daripada Spike Dudley dan Balls Mahoney dalam perlawanan impromptu, dan turut mengancam akan membawa tali pinggang regu ECW mereka itu ke WWE. Mujur, Tommy Dreamer dan Raven berjaya menghalang niat mereka dan merampas kejuaraan itu di penghujung acara. Pada bulan Ogos 1999, Baba Ray dan Devon secara rasmi menyertai WWE. Mereka sebelum itu telah meminta kenaikan gaji hanya $1 untuk kekal di ECW dan menolak tawaran untuk menyertai WWE. Tapi permintaan mereka ditolak kerana pemilik ECW Paul Heyman waktu itu sedang membuat perjanjian dengan Vince McMahon untuk membekalkan penggustinya kepada WWE. Tak lama setelah menyertai WWE, Bah Ray menukar namanya kepada Baba Ray Dudley dan memulakan semula watak gagapnya macam ketika mula-mula di ECW dulu. Devon kemudian akan menampar kepala Baba untuk membantu mengeluarkan kata-katanya. Selepas beberapa minggu, sebahagian besar gimmick itu tidak diteruskan. Mereka juga menukar ring attire mereka yang berwarna-warni kepada celoreng ibarat askar, menandakan yang Dudley Boyz tidak lagi main-main dan perlu diberi perhatian yang sewajarnya. Ketika dalam perjalanan untuk menjadi pasukan beregu yang mampu menjadi ancaman kepada pasukan lain di WWE, Dudley Boyz mula menyerlahkan signature mereka dengan penggunaan meja sebagai senjata dalam setiap perlawanan mereka. Sering juga melaksanakan gerakan penyudah mereka 3D atau Dudley Death Drop ke atas lawan-lawan mereka ke meja. Mereka pada awalnya merupakan pasukan regu berwatak jahat dengan kecenderungan Baba Ray untuk melakukan hempasan ke atas meja terhadap beberapa bintang wanita termasuk Terry, Trish Stratus, Tori, Bibi, Lita, Tori Wilson, Jazz, Stacy Keibler, Molly Holly dan Mae Young. Namun mereka mula bertukar karakter menjadi kegemaran peminat pada pertengahan tahun 2000 ketika persengketaan dengan pasukan TNA atau Test and Albert yang diuruskan oleh Trish Stratus yang baru sahaja membuat kemunculan di WWE ketika itu. Sepanjang tahun 2000 dan 2001, Dudley Boyz terlibat dalam perseteruan 3 penjuru untuk kejuaraan beregu WWE dengan pasukan Hardy Boyz dan Edge dan Christian. Perseteruan itu menatijahkan pertembungan di 2 perlawanan TLC, Tables, Ladders and Chairs. Yang pertama di acara SummerSlam pada tahun 2000 dan kali yang kedua di acara WrestleMania X7 pada bulan April 2001, di mana Spike Dudley yang telah menyertai WWE pada awal tahun 2001 campur tangan untuk membantu Dudleys memenangi perlawanan tersebut. Pada pertengahan tahun 2001, Dudley Boyz kembali menjadi penggusti jahat di mana mereka dalam jalan ceritanya telah lebih agresif terhadap Spike Dudley yang dianggap sebagai liability kepada pasukan Dudley Boyz. Mereka kemudian bergabung dengan The Alliance, sebuah gagasan yang menampilkan bekas ahli gusti ECW dan WCW yang diketuai oleh Shane McMahon dan Stephanie McMahon Helmsley yang cuba mengambil alih WWE dalam storyline Invasion. Ketika ini, Dudleys bertindak sebagai penguat kuasa pasukan Alliance yang turut akan campur tangan jika berlaku sebarang masalah di kalangan ahli-ahli gagasan itu. Stacy Keibler kemudian dilantik menjadi pengurus Dudleys dengan digelar sebagai Duchess of Dudleyville oleh pengurus ECW Paul Heyman. Malangnya, Stacy juga menjadi mangsa dihempas ke meja oleh Dudley Boyz tidak lama selepas itu, setelah sesi dikatakan menjadi individu yang bertanggungjawab menyebabkan Dudleys kehilangan kejuaraan mereka.
Semasa jalan cerita Invasion ini, mereka telah menjadi pasukan beregu pertama yang telah menjulang kejuaraan beregu WCW, ECW dan WWE. Kemudian The Dudleys mengalahkan Hardy Boys dalam perlawanan sangkar besi di acara Survivor Series 2001 sekaligus menyatukan kejuaraan beregu WWE dan WCW. Pasca acara WrestleMania X8 pada bulan Mac 2002, WWE telah membahagikan bintang-bintang mereka kepada dua jenama iaitu Raw dan SmackDown. Dudley Boyz dipisahkan untuk sementara waktu ketika ini apabila Baba Ray diletakkan di jenama Raw dan Devon ke SmackDown. Baba menjadi kegemaran peminat sekali lagi dengan bersatu semula dengan Spike Dudley, sementara Devon yang masih menjadi penggusti jahat terus menjadi seorang paderi yang korup sebagai Reverend Devon dan memperoleh seorang anak didik merangkap orang suruhan yang diberi nama Deacon Batista. Baba dan Devon kembali bersatu pasca acara Survivor Series 2002 ketika Devon membantu Baba Ray dalam satu perlawanan. Lantaran itu, Devon kembali ke jenama Raw sebagai pertukaran dengan Big Show ke SmackDown. Setelah Dudley Boyz kembali bersama, mereka terlibat dalam division beregu Raw untuk 16 bulan yang akan datang. Pada bulan Jun 2003, mereka memenangi kejuaraan beregu WWE di SmackDown, menjadikan mereka pasukan pertama yang memegang kedua-dua gelaran beregu Raw dan SmackDown dalam sejarah WWE. Menjelang bulan Julai, Dudleys membantu Spike memenangi perlawanan dengan campur tangan dalam perlawanan adik mereka itu yang seperti tidak disukai oleh Spike pada mulanya. Kemudian barulah terbongkar yang Spike rupanya adalah perancang utama kepada segala yang berlaku apabila berjaya merampas kejuaraan Cruiserweight WWE daripada Rey Mysterio. Ironinya, walaupun Spike adalah anggota paling kecil dan dianggap paling lemah, sebenarnya Spike adalah individu yang paling tua antara ketiga-tiga mereka. Dan penampilan terakhir mereka bersama adalah pada tahun 2004 dalam satu episod SmackDown pada 4 November di mana mereka telah disingkirkan oleh Big Show. Setelah berehat dan tidak muncul untuk beberapa ketika, Baba, Devon dan Spike membuat penampilan terakhir mereka di acara ECW One Night Stand pada bulan Jun 2005 dengan menentang pasangan Tommy Dreamer dan The Sandman. Pada bulan Julai 2005, WWE memilih untuk tidak meneruskan rundingan pembaharuan kontrak dengan Dudley Boyz. Di samping itu, terdapat sejumlah besar ahli gusti termasuk Spike juga yang telah dilepaskan oleh WWE waktu itu bagi tujuan penjimatan kos perbelanjaan di syarikat itu. Pada bulan Ogos 2005, Baba dan Devon telah menerima satu notis undang-undang daripada pihak WWE yang memerintahkan mereka untuk tidak sesekali menggunakan nama Dudley di mana-mana promotion lain yang mereka sertai. Ini menimbulkan perselisihan antara Dudleys dan bekas majikan mereka itu kerana mereka telah menggunakan nama Dudley tersebut sejak tahun 1996, beberapa tahun sebelum semua harta intelek ECW diperoleh oleh WWE sebagai hasil daripada proses kemuflisan dan setelah ECW dibeli sepenuhnya oleh WWE pada awal tahun 2001. Kedua-dua mereka percaya Paul Heyman telah memberi mereka hak mutlak ke atas nama Dudley tersebut. Pada 21 September 2005, Baba dan Devon masing-masing menggunakan nama Brother Ray dan Brother Devon telah menandatangani kontrak untuk tempoh beberapa tahun dengan Total Non-Stop Action Wrestling TNA sebagai Team 3D. Team 3D membuat penampilan pertama mereka di episod TNA Impact pada 1 Oktober 2005 membantu menyelamatkan 3 Live Crew dengan Ron Killings, Conan dan BG James daripada menjadi belasahan pasukan Planet Jarrett dan tim Kanada. Persaingan pertama tim 3D di TNA adalah menentang pasukan America Most Wanted dengan Chris Harris dan James Storm, AMW, yang turut memaparkan bahawa AMW melakukan majlis pengebumian palsu bagi mengejek kerjaya tim 3D yang menurut mereka telah berakhir dan wajar disemadikan selamanya. Ia merupakan satu perseteruan menarik di antara pasukan veteran tim 3D dengan AMW yang masih lagi muda namun tetap berjaya menghasilkan siri-siri perlawanan yang mengagumkan. Pada 13 Mei 2007, pengarah eksekutif National Wrestling Alliance (NWA)
telah menarik balik gelaran juara beregu NWA daripada Team 3D kerana penamatan kerjasama antara NWA dan TNA Wrestling sekaligus memisahkan entiti syarikat masing-masing yang telah terjalin sejak tahun 2002. TNA terus mengiktiraf Team 3D sebagai juara beregu dunia mereka dan kemudian dilantik sebagai juara beregu TNA rasmi yang pertama, dan bengkung kejuaraan beregu dunia TNA yang baharu dilancarkan di siaran TNA Today pada 16 Mei 2007. Ketika satu majlis persaraan Team 3D di episod Impact pada November 2010, Brother Ray telah membuat kejutan dengan menyerang saudaranya Brother Devon sekaligus menyalakan kembali perseteruan antara mereka. Minggu berikutnya, Ray mendakwa bahawa Devon adalah anggota yang lemah dalam pasukan Team 3D dengan memanggilnya Marty Jannetty dan dirinya sebagai Shawn Michaels dalam pasukan itu. Berikutan itu, kedua mereka bersengketa dalam beberapa siri perlawanan selajuan membentuk watak mereka sebagai ahli gusti perseorangan. Brother Ray menggelarkan dirinya sebagai Bully Ray, menyertai Pakatan Immortal dan sempat mencabar kejuaraan heavyweight dunia TNA dan menduduki tempat kedua dalam satu kejohanan di acara Bound for Glory. Manakala Devon pula terlibat dalam persengketaan dengan D'Angelo Dinero yang turut melibatkan anak kembar Devon dan kemudian memenangi kejuaraan televisyen TNA. Pada akhir musim panas tahun 2012, kontrak Brother Ray bersama TNA telah sampai ke penghujungnya. Brother Ray bersetuju untuk pelanjutan kontrak untuk 2 tahun lagi dengan promotion itu, manakala Brother Devon pula memilih untuk meninggalkan TNA. Walau bagaimanapun, Devon kembali pada 14 Oktober 2012 di acara Bound for Glory, dinamakan sebagai anggota dan dilantik sebagai Laksmana dalam Pakatan Jahat Aces and Eights selepas kemenangan pakatan itu yang berjaya menumbangkan Sting dan Bully Ray yang memainkan watak baik waktu itu. Beberapa bulan berikutnya, Bully Ray dilihat semakin rapat dengan Hulk Hogan dan anak daranya, Brooke Hogan, ketika berseteru dengan Devon dan pasukan Aces and Eights. Ketika ini, Devon berjaya merampas kejuaraan TV daripada Samoa Joe. Sementara itu, Bully Ray akhirnya diberikan tempat sebagai pencabar utama kejuaraan heavyweight dunia TNA yang disandang Jeff Hardy di acara TNA Lockdown pada 10 Mac 2013. Bully Ray sekali lagi menjadi jahat yang amat apabila mengalahkan Jeff Hardy dengan menggunakan tukul besi yang diberikan oleh Devon, kemudian mendedahkan bahawa dirinya adalah Presiden Aces and Eights dan telah mempergunakan anak beranak Hogan selama ini untuk kepentingan dirinya. Ketika membawa watak jahat Bully Ray ini, Lo Monaco berjaya menjulang kejuaraan heavyweight dunia TNA sebanyak 2 kali, membuktikan yang dirinya juga mampu menjadi penggusti solo berjaya dan digeruni kawan dan lawan. Selain bergusti di TNA, Team 3D juga pernah beraksi dalam banyak acara All Japan Pro Wrestling dan Hustle pasca pelepasan mereka dari WWE. Team 3D menjadi sebuah pasukan regu tidak terkalah di All Japan, di mana mereka turut memenangi All Japan's World's Strongest Tag Determination League pada tahun 2005. Team 3D juga sempat memenangi gelaran beregu di promotion Jepun Hustle pada tahun 2006 yang mereka pegang sehingga organisasi gusti itu gulung tikar pada Oktober 2009. Ketika di Jepun, Team 3D turut memenangi satu perlawanan beregu menentang Makabe dan Yano untuk memenangi kejuaraan beregu IWGP, menjadikan mereka juara beregu sebanyak 22 kali. Pada 4 Januari 2010 di acara Wrestle Kingdom 6 di Tokyo Dome, Team 3D kehilangan kejuaraan beregu IWGP mereka kepada pasukan No Limit gandingan Tetsuya Naito dan Yujiro dalam perlawanan tempur lasak 3 penjuru yang juga melibatkan pasukan Bad Intentions gandingan Giant Bernard dan Carl Anderson. Pada 25 Januari 2015, Baba Ray membuat para penonton melompat kegirangan di acara Royal Rumble apabila menjadi peserta kejutan dalam perlawanan Royal Rumble, sempat menyingkirkan The Miz dan R-Truth sebelum disingkirkan oleh Bray Wyatt. Ia merupakan kepulangan yang dinantikan oleh WWE Universe setelah kali terakhir melihat Baba Ray pada tahun 2005, iaitu sedekad yang lalu. Masih saya ingat ketika ini saya telah dispoilkan tentang pengembalian Baba Ray di Royal Rumble itu. Bukan mendapat spoiler daripada rakan-rakan atau melalui media sosial. Sebaliknya, daripada thumbnail video yang saya muat turun petang itu, terpampang jelas susuk tubuh Bully Ray yang membuatkan saya hangin satu badan. Bayangkan sepanjang hari berusaha mengelak spoiler dengan tidak membuka Facebook dan sebagainya, tapi akhirnya terkono juga dengan thumbnail. Hampa gas sungguh.
Di acara Raw pada 24 Ogos 2015, Baba Ray dan Devon membuat kejutan dengan kembali sebagai Dudley Boyz, di mana mereka diberi peranan sebagai pasukan beregu kegemaran ramai dengan menyerang pasukan New Day, menghadiahkan Dudley Death Drop kepada Xavier Woods ke atas meja. Di acara SmackDown pada 27 Ogos, keesokan harinya, Dudley Boyz bergusti buat pertama kali di WWE dalam tempoh sedekat dengan mengalahkan pasukan The Ascension. Di acara Night of Champions dan acara live dari Madison Square Garden, Dudley Boyz telah mencabar The New Day untuk kejuaraan beregu WWE, tetapi memenangi kedua-dua perlawanan itu secara disqualification yang membolehkan New Day mengekalkan gelaran mereka. Terdapat beberapa cubaan oleh Dudleys untuk kembali bergelar juara beregu di WWE selepas itu. Namun sayangnya, mereka dihujani dengan CD kekalahan yang telah mengecewakan sebahagian besar peminat, hinggakan ada yang menganggap Dudley Boyz telah kehilangan taring mereka dan tidak lagi berbisa seperti dahulu. Pada 22 Ogos 2015, di sebuah episod Raw, sehari selepas SummerSlam, Dudley Boyz telah mengumumkan persaraan mereka dari WWE. Semasa segmen perpisahan mereka, muncul pula pasukan The Shining Stars melakukan provokasi dan penghinaan ke atas mereka. Tak tahan menerima segala penghinaan dan kata-kata nista daripada Shining Stars, Dudley Boyz telah menyerang mereka sekaligus mengundang sorakan daripada penonton ketika itu. Ketika mereka hendak melakukan gerakan penyudah 3D kepada Primo di meja, Luke Gallows dan Carl Anderson telah muncul dan menyerang Baba Ray dan Devon, menghempas Devon ke atas meja dengan gerakan Mount Magic Killer. Satu simbolik persaraan yang amat memedihkan dan tragik untuk sebuah pasukan beregu hebat dunia. Pada 6 April 2018, The Dudley Boyz telah dimasukkan ke senarai Hall of Fame WWE oleh Edge dan Christian, sekaligus memahatkan legasi mereka sebagai antara pasukan beregu terbaik pernah ada dalam sejarah gusti profesional. Kini, Baba Ray mengendalikan segmen bual bicara dan sering membincangkan hal-hal ehwal gusti semasa melalui Busted Open Radio, manakala Devon pula kini menggalas tanggungjawab sebagai producer di WWE. Baba juga sehingga kini masih lagi menjalinkan hubungan asmara dengan bekas bintang Knockout TNA iaitu Velvet Sky. Devon pula mungkin selesa bekerja di WWE kerana pernah secara terbuka mengakui sejak menyertai WWE pada tahun 1998, beliau sebenarnya telah menyimpan rasa crush terhadap Stephanie McMahon. Mujurlah Stephanie adalah bos dan Triple H yang punya. Baik, itu dah cerita tentang perjalanan karier The Dudley Boyz, sebuah pasukan beregu yang kekal menjadi satu lambang dan nama yang dikagumi bintang-bintang gusti dulu, kini dan selamanya. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. InsyaAllah kita akan membedah ramai lagi bintang-bintang gusti selepas ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bye-bye. Get the table.